ni kita nak pergi Bukit Dinding eh. Bukit Dinding dengan rider. Mana rider? Okay. For training lah. Sebab next week ada apa nama dia next week? You know Milo anda jadi sihat dan kuat. Next week ada apa? Next week ada next week ada National Championship di DCP. So hari ni tengah kita nak pergi tengah play lah dekat Bukit Dinding. So masuk dah. Hari ni sama rakan semua untuk persediaan National Champ Kepal Raya ni. Jadi kita buat latihan sikit, set up, basikal. Jom lah, sepanik, macam mana? Buat bike testing sikit, setting up. Few run, tengok macam mana. Thank you. Yep, jump. Okay, assalamualaikum. Test bike, test trail. Oh, rider. Okay. Hai. Okay, basikal. When is your last run in 3 years in back, right? Yeah. So today you're on with what bike? On my e-bike. Kenibo. E-kai. P. Hi. Hey. Macam mana trail hari ni? Oh, trail. Okay. Badan tak okay. Basikal pun okay. This is the second round. Dia nak turun. Jeep ada Mawi, Ridwan and Ikal. Okay, second round. So nanti kita tunggu kejap lagi orang punya update macam ni. See you. Gas canister untuk saya pancit pump semua dia ada weh tube and my multi tool and this oh here itu thermal system this is the ini pelanggan disco lima tu chow orang main turun bukit mana pakai gear kan wah.
Basikal macam mana? Basikal very very happy. Basikal saya happy, saya tak happy. Tahan lah pasti tu. Pasti. Nanti lah kan. Kalau tak sini ya. Terbaik lah. Yep. So macam mana? Nice. Basikal baru? Nice. Comfort. Laju. Takut. Kena biasa kan dulu high speed trail. Hari ni berjalan lancar. Basikal padu. Orang ni kena ukap sikit lah kan? Sebab kita nak handle basikal besar ni, kena besar agak impian dalam tu. Nanti kita try lagi. Okay. Best. Jom jerai. Now. Benda tu lah.